cara-cara hilangkan mengantuk. Ah. Ah. Assalamualaikum Ustazah. Ustazah mengajar bagi tazkirah. Kat mana hari ni Ustazah? Betul lah ya, macam mak you. Ustazah mengajar. Alhamdulillah. Acik-acik dah. Acik mak-mak. Jogging kita tadi malam sebab siang puasa. Habis syuting je malam pukul 10 lebih. Apa lagi nak buat? Terawih pun terlepas. Jogging lah. Night run. Aduh. Nampak dia cuaca ni cemburui kita. Hari ni kita sahur makan roti canai gebu daripada kuih ibu ni ha. Yang sedap lah kan. Lepas tu makan pulang dengan dinding je lagi. Oh, nyamish. Selamat bersahur guys. Makan dengan dinding. Yummy yummies. My favorite roti canai. Bismillahirrahmanirrahim. Mm. Mm.